Hai, nama saya Sri. Kita adalah pengedar lori import yang terbesar Malaysia. Kalau anda suka yang Nissan 12 tayar di lori kan, salah sikit informasi nak share untuk anda. Jom ikut saya. Tengok. Ini dua belakang saya dan Nissan CG5. Tengok ada beza kan? Yang ini, ya low roof, dua-dua pun CG5. Ini yang low roof, ini yang high roof. Okay, high roof. Kebanyakan orang yang Melayu lebih suka yang high roof. Kenapa? Saya dengar mereka cakap kan, kalau sembahyang sesuai, ini sangat sesuai. Oh. Kalau anda nak tahu kenapa, boleh komen di bawah. Tahu ini low roof loh. Tengok, ini beza. Hari ini saya nak tunjukkan anda dalamnya interior. Tengok, anda selalu tengok kan yang kebanyakan lah. Okay, let's say 10 unit, 9 unit kan. Mesti dia punya original Jepun datang. Semua ialah seat hitam, lalu dashboard yang hitam. Ini memang common di sana Jepun. Tapi saya ni saya nak tunjukkan anda yang sangat special punya interior. Tengok, apa beza? Tengok beza kan? First of all, dia punya itu yang kau seat yang macam ni ke interior macam ni kan? Ialah customized original di Jepun ni. Ini customized kan? Mesti mah extra charges sangat mahal. Tapi seat itu dengan seat ini original kan? Dia beza banyak. Yang itu tadi guna rahsia saya guna PU lah. Mereka panggil PU. Tapi ini wah, ini pun bagus juga. Ini oh, sangat selesa. Lah, dia punya quality kain tak sama. Biar tengok. Merah, langsung tengok dia punya dashboard lah. Brown color dia, macam itu kayu wooden mereka brown color. Ini sangat cantik, tengok steering ni pun tak sama. Kalau siapa yang beli ni ya, dia memang sangat untung. Yang ini CG5 high roof ni ah, tengok dia punya interior, sangat beza. Ini dua unit lah semi auto, so anda bawa pun senang sikit. Okay, dulu saya punya video kan, sharing kan, yang 12 tayar original Jepun kan, dia punya rim lah, mesti ialah semua ialah 19.5 inci ni lah. Lepas tu kan, bila kita beli dari Jepun kan, kita mesti make sure depan sini, okay, first dengan second lah, mesti ialah balloon. Kerana kebanyakan orang kan, semua suka yang sini. Kalau yang belakang ni lah, mesti ialah original balloon ni lah. Okay, tapi sini kita mesti make sure ialah spring type. Okay, also tengok kita beli lori chassis yang kau ini dia punya chassis sangat nipis punya. Kalau ialah 8 tayar ke 10 tayar ke atau 6 tayar ke, dia punya chassis akan tebal sikit. Jadi semua nipis punya. Okay, so bagian barang kita perlu buat cantik dia punya chassis. Kita beli lori kan, kita mesti ada SOP. Macam kita ialah pemegang AP kan, or first hand di Malaysia, kita mesti mau check bagian SOP, check dia punya engine everything okay, condition semua okay, chassis semua cantik. Mileage pun tak jalan banyak, kita bawa balik masuk ke Malaysia. Inilah kita punya SOP. Tengok, kalau ini semua ya original Jepun. Baru siap pasang, kita belum buat apa-apa. Original memang macam ni, sangat cantik. Kalau anda minat, boleh call kita punya sistem. Saya ada datang at least 20 unit, 12 saya. Okay, first come first serve. Okay, see you all.